sebagai bulan haji, kerana berbondong-bondong manusia mendatangi, menjadi duyufur rahman, menjadi tetamu Allah, mengungkapkan lafaz-lafaz talbiyah, di mana di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pada penghujung bulan Zulkaidah tahun 10 Hijrah, ataupun lebih tepat pada tanggal 25 bulan Zulkaidah, Nabi telah bergerak dengan 118,000 umat Islam. Ada riwayat lain menyebut 130,000 umat Islam yang berangkat ke Mekah, tuan-tuan sekalian, di mana peristiwa besar ini Hajjatul Wida, haji perpisahan, atau juga digelar sebagai haji yang terakhir, tuan-tuan sekalian. Dan peristiwa yang besar ini juga digelar sebagai peristiwa Hajjatul Rasul, haji Rasul. Mengapa digelar sebagai haji Rasul? Inilah haji yang pertama dan yang terakhir dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian kena faham bahawa Nabi menunaikan rukun Islam kelima ini, tuan-tuan, melaksanakan ibadah haji sekali saja seumur hidup Nabi, tuan-tuan sekalian. Syekh Dr. Suqardawi dalam Fiqh Aulawiyat, Fiqh Keutamaan menyebut, menjadi kesalahfahaman umat Islam di akhir zaman. Mereka berulang dan berulang ke Mekah saban tahun dengan lebihan pendapatan, lebihan harta benda yang mereka ada, tuan-tuan sekalian. Sedangkan dia kata lebih utama lagi, dengan lebihan pendapatan kita gunakan untuk jalan dakwah. Tuan-tuan, dakwah memerlukan kepada jihad al-mal, dakwah perlukan kepada jihad harta benda. Kita membaca Al-Quran, ayat-ayat yang berkaitan dengan jihad, dengan dakwah, dengan perjuangan Islam ini, Allah akan letakkan pengorbanan dan seluruh jihad harta benda. Kata Syekh Said Hawa rahimahullah dalam kitab Junullah, jihad al-mal ini dia akan melengkapkan seluruh orientasi dan pergerakan jihad yang ada. Tuan-tuan nak buat apa saja, tuan-tuan, bil quwwah, dengan kekuatan. Kalau pun dalam jihad bentuk bil kita dengan peperangan, perlu pada senjata, perlu kepada nak beli makan, beli keperluan ketenteraan. Jihad ta'lim, buat madrasah, buat sekolah, buat program-program, perlu kepada duit, perlu kepada harta benda juga, tuan sekalian, untuk menjalankan program. Jadi tepat sebagaimana disebut oleh Syekh Doktor, disebut Syekh Said Hawa rahimahullah dalam kitab Jundullah, tuan-tuan sekalian. Jadi disebut oleh Dr. Suqardawi tadi, tuan-tuan, umat Islam akhir zaman yang ada lebih pendapatan bulan dan bulan ke Mekah. Saya rasa tepat, tuan-tuan. Tengok kalau di kampung-kampung, dia satu kayu ukur, orang berbangga dengan jumlah dilari ke Mekah. Aku dah 7 kali. Saya tak banyak, kau 4 kali pergi haji. Bangga, tuan-tuan, di anjung-anjung surau, anjung masjid, bangga. Biar masjid mereka tak ada kuliah pun, saya bangga. Saya 4 kali dah ke Mekah. Saya 7 kali. Aku 40 kali. Mengetahui haji wajib, tuan-tuan. 40 tuan-tuan, dah bangga. Tuan-tuan, bukan begitu. Mengukur keimanan bukan begitu, tuan-tuan. Gunakan untuk jalan dakwah. Dan Qardawi sebut bagaimana bantu dakwah di Indonesia. Dia sebut direct, tuan-tuan. Sebab dia faham Indonesia penuh ramai 240 juta. Indonesia apa yang tidak jadi sarang, tuan-tuan? Sarang Islam liberal, Islam plural. Nak buat banyak lucu pun buat playboy versi Indonesia, tuan-tuan sekalian. Dia punya kalau buku mengarut macam apa buku Jakarta Undercover. Tak tahu berapa ratus ribu cetak, tuan-tuan. Jadi beli pula, tak saya sebut. Tapi tahu, tuan-tuan, mana hak pengarut tu memang dahsyat, tuan-tuan sekalian. Jadi musuh pun Indonesia sebab orang saya tahu miskin, ramai menganggur, tuan-tuan, maka musuh dia lancar buat serangan, missionary bergerak di mana-mana, tuan-tuan sekalian. Jadi dengan negara pula kepulauan. Kau tahu boleh sebut Indonesia. Contoh, tuan-tuan, tak cerita lagi tempat Laos, Vietnam, Cambodia, di mana negara miskin ni memang tuan sasaran dakwah yang sangat baik. Tempat kita pun macam Muslim Kedok pulang di Sabah, dan sekalian. Sabah, Borneo ni, tuan-tuan. Pulau-pulau lagi, tempat-tempat pedalaman lagi. Tuan-tuan, ada tempat yang 18 tahun tak pernah buat korban, tuan-tuan. Bayarkanlah, bukan kata Cambodia, bukan kata di Laos, Vietnam, di Sabah, kan? Dah, kau pedalaman jauh, Sarawak pun sama, kan? Jadi nak beritahu siapa nak bantu ni, daripada lebihan pendapatan kita lah, muslimat disebut oleh Syekh Dr. Yusuf Qardawi, Nabi pergi sekali saja. Hajjatul Rasul, haji Rasul. Juga digelar sebagai Hajjatul Islam, haji Islam. Mengapa digelar sebagai haji Islam? Mengapa digelar sebagai haji Islam? Ada haji kafir ke? Haji fajir ke? Haji fasik, haji munafik ke, tuan-tuan? Tidak, digelar sebagai haji Islam sebab turun ayat terakhir Al-Quran, ayat yang kita bacakan tadi daripada surah Al-Ma'idah ayat 3. Sebagaimana yang kita tahu, muslimin dan muslimat sekalian, bagaimana Al-Quran turun berasur-asur. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Syekh Dr. Ali Sabuni, pengarang kitab tafsir Ruhul Bayan, tuan-tuan sekalian, Ketua Hay'ah Ulama Syariah,
juga orang yang tuan-tuan begitu bersungguh membantu mangsa-mangsa pendasar di sepadan Syria dengan Turki. Ulama hebat ni katanya, tuan sekalian, sebut mengapa Quran tu beransur-ansur. Yang pertama disebut pensyariatan kepada syariat Islam tu dia beransur-ansur, tuan sekalian. Tengok kita mula sembahyang orang beriman 18 bulan atau setahun setengah sebelum hijrah Mekah ke Madinah, yakni peristiwa Isra. Bila orang beriman mula puasa Ramadan, tuan-tuan ingat tahun 2 hijrah Ramadan, berzakat awal tahun 3 hijrah, rukun kelima haji tahun 8 hijrah, tuan-tuan, yang diselepas daripada pembukaan kota Mekah. Jadi tuan-tuan, sama juga pengharaman sesuatu pun zaman Nabi itu contoh Allah, tuan-tuan sekalian. Berapa step dia ambil tu satu tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat beransur-ansur. Dan juga Quran ini Allah rangkamkan peristiwa besar yang ada ibrah zaman Nabi. Contoh kita sebut dah sebelum ni. Kalau contoh masa Nabi duduk di Mekah, dan apa berlaku, tuan-tuan? Contohnya konspirasi untuk membunuh Nabi, mesyuarat di Darun Nadwah, maka Allah turunkan surah Al-Anfal ayat 30. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Dah Nabi kita jawab apa dia? Perang semua ada. Dah sebab ayat berkaitan perang Badar dia. Lepas kita sebut Ghazwah Hunain dah. Wa yauma Hunain id a'jabatkum kathratukum wa lam tughni ankum syai'a. Jadi ada peristiwa besar, tuan-tuan, maka ada ayat Quran turun, dan ayat ni kita dah baca sebagai ambil ibrah, ambil pengajaran, tuan sekalian. Jadi sahabat-sahabat juga, kata Syekh Ali Sabuni, mereka ambil peluang untuk menghafaz Al-Quran. Malam ni Quran turun, tuan-tuan sekalian, dan banyak pula Al-Quran turun semasa Nabi bermalam di rumah Aisyah. Aisyah yang dengan Humairah yang berkulit merah. Istimewa Aisyah, tuan-tuan, dia kuat hafazan, dia kuat ingatan. Ayah dia kuat ingatan. Sayyidina Abu Bakar, tuan-tuan sekalian. Jadi esok lepas subuh Nabi akan terangkan ayat tersebut. Nabi akan buat ulasan terperinci ayat tersebut kepada sahabat-sahabat yang hadir solat Jumaat, tuan-tuan. Nabi terangkan kepada mereka. Ini tuan-tuan sekalian beritahu muslimin dan muslimat, turun Hajatul Wida, Hajatul Rasul, Hajatul Islam, Haji Islam, ayat Quran yang terakhir. Nabi baca kepada semua sahabat-sahabat yang hadir, tuan-tuan, baik muslimin dan muslimat.